Baik, sebenarnya mengenai pelbagai petunjuk di mana kita tahu pelbagai objek dikesan oleh satelit pelbagai negara. Kita ikuti kronologi cerapan imej satelit di selatan lautan ini. Ini adalah imej satelit pertama yang dikaitkan dengan MH370 dimaklumkan pada 16 Mac. Dua hari kemudian, pihak berkuasa angkasa kebangsaan China menggunakan satelit optika berresolusi tinggi Gaofen 1 memperoleh imej ini. Seterusnya pada 23 Mac, satelit Perancis mengesan imej objek sepanjang 23 meter panjang. Pada 24 Mac, satu lagi imej objek yang dicerap agensi pembangunan Geoinformatics dan teknologi angkasa Thailand dikeluarkan. Agensi Remote Sensing Malaysia mencerap 122 objek, satelit Jepun pula merakam imej 10 objek yang terapung di Lautan Hindi.